Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menu kita hari ini ayam tortilla. Saksikan. Bahan-bahan untuk perapan ayam: 2 dada ayam yang telah dipotong nipis, 1 sudu teh jintan putih, 1 sudu teh serbuk cili, 1 sudu teh jintan manis, 2 sudu teh garam, 2 sudu teh gula pasir, 1 sudu teh serbuk lada hitam, 1 sudu teh serbuk ketumbar, 1/2 sudu teh serbuk kunyit, 1 sudu makan jus lemon, 1 sudu makan serbuk bawang putih dan sedikit minyak. Sekarang bahan-bahan yang untuk dibalut: salad, bawang besar, timun, tomato, sos bawang putih, mayonis, sos cili, sos lada hitam dan roti tortilla. Dan roti tortilla ni kalau buat sendiri, kalau nak lihat tengok video sebelum ni. Okay, sekarang kita masukkan semua bahan-bahan perapan ayam. Gula, garam, serbuk jintan manis, kunyit, serbuk lada hitam, serbuk cili, serbuk ketumbar, serbuk jintan putih, masukkan serbuk bawang putih dan masukkan jus lemon. Kita gaul sehingga rata. Okay, setelah rata kita perap ayam ni selama 10 minit. Sekarang kita akan goreng ayam. Kita guna sedikit saja minyak. Okay, sekarang kita masukkan ayam. Kita akan kalir nanti selepas ayam ni benar-benar coklat. Okay, bila dah warna macam ni boleh kalir. Okay, kita kalir sekali lagi. Okay, ayam ni dah masak, dah boleh diangkat. Okay, ayam dah selesai digoreng semua. Sekarang Kak Liz akan potong dulu. Okay, ayam dah selesai dipotong. Sebelum kita balut, sekarang ni Kak Liz akan panaskan dulu roti tortilla. Okay, mula-mula kita letak daun salad ke ayam. Bawang, timun, letak tomato, letak mayonis, sos cili, letak sos bawang, letak sos bawang putih. Kemudian kita letak sos lada hitam. Kita lipat di bahagian bawah dulu. Kemudian kita lipat kanan dan kiri. Dan kita letak pembalut.
Okey, dah selesai. Alhamdulillah, inilah resepi hari ini. Ayam tortilla. Selamat mencuba. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.